Bising lah. Halo, halo. Good morning. Apa? Good morning. Chao san. Chao san. Chao chao an. Chao an tu. Kau nak cari kian dia. Okay, where on earth are we now? Tasik Cermin. Tak ada tasik lagi. So sebenarnya, cakap dulu kita kat city apa? Kita kat Ipoh. And seperti semua orang tahu, kita kat Ipoh. Ipoh memang famous dengan batu kapur. Limestone. Patutnya Dolomite kat sini free. Right. Okay, nak masuk Tasik Cermin. Apa ni Tasik Cermin? Kejap kita tengok. Kena beli dulu tiket. Dia macam nak masuk, dia macam tak adalah menarik jalan dia. Macam, tengoklah jalan-jalan buruk-buruk. Ada banyak Huang Chai. Bising-bising ni, apik-apik ni, tak tahu nak gimana. Kena beli tiket. Tapi Grab boleh masuk sebab ada Grab station. Sekarang ni aku gembira lah, belakang aku tak sakit tu sekejap lagi. Dia builds up as they get, apa ni, progressing. RM1? RM1. Berapa orang? Berapa orang? Tiga. Tiga orang berapa RM1? Tiga orang RM12. Okay. RM8 dan kau tak boleh pendek. Kau kena kat sini. So, masuk kat mana? Oh, sini. Sana depan tu apa benda pula? Bukan benda lain ke? Oh, itu kopitiam. Oh. Entrance lain ke tu? Tak, itu lain punya tempat. Lain punya tempat? Ya. Okay. Kopitiam. So, boleh pergi sana pula nanti. Nanti kita minum kopitiam. Amin. We are hiring. Amin. Hit me, go here. Buka sikit tengok apa benda dalam tu. Tapi Facility ada peta, jadi ambil lah ya peta kat depan ni. So kita kat mana? Kita quarry ke kapak ni. Kapak. Ada entrance tapi kita bukan ni kan entrance. Aku confused. Ini apa? Serius lagi kita kat mana? Aku tak sure kita kat mana. Tanya. Kau tanya dia? Tadi ada lalu ni. Ni lah. Okay, dah sampai sini. Nombor satu kau kena masuk adalah tunnel. Dia macam orang tak sangka lah. Ada tiba-tiba ada benda macam ni kat sini. Sebab kat luar macam batu kapur buruk-buruk je kan. Kenapa aku rasa macam feeling gua tu burung tu datang balik? Ni gua tu burung tu kan cukuplah buat sekali seumur hidup. Jangan buat dah. Sebab kalau aku buat kali kedua kan, movie apa, Thailand Trap in the Cave tu will happen to you. Pastilah. Adakah batu ni sejuk? Imagine how many dynamites dia pakai nak letup benda ni. Kan? Tiba pow. So tunnel macam tak panjang sangat. So maksudnya atas kita ni gunung. Kan? Tu, tiba aku rasa ada kejap lagi ada Dewi datang nak kongfu kat atas tu. Ha, ni lah Tasik Cermin.
Mari kita tengok. Ada tak cermin tu? Oh, ada bird. They say what? Ini dah kena main. I think kan, mungkin zaman dulu sebenarnya ni adalah tempat orang meditate bertapa untuk dapatkan hikmat kungfu baru. Dia pun sekarang jadi tempat pelancongan. Okay. Tukar daun ni. Maybe I think maybe they like they should put colouring bagi dia warna biru atas sini. So kalau naik ni ada guide ke? So ada aktiviti buat Radik kat sini. Kalau kau ada banyak duit lebih lagi, kau boleh lah naik balon ni. Nampak macam menarik. Dia pakai boat electric ke? Kenapa dia tak dayung ni? Ikan apa tu? Oh, sudah atas ini tu, atas ini dua. Oh, kita nak pergi nombor satu dulu. Ini satu. Okay, kita nak pergi nombor dua, tiga, empat, lima, enam. Ada dua je. Ada dua je. Dia ada orang macam nak pergi? Tak sana lagi, yang ada orang tu tu. Ini macam selimah. Orang tu tu. Kenapa ikan muka dia pelik? Can you like close up ambil gambar dia? Does you think muka dia pelik? Mana cermin dia? Oh, ambil gambar tu? Itulah cermin dia. Itulah cermin dia. Ambil gambar cermin tu. Ke sini, cerah sikit. Maybe I should take one. Tapi aku takut jatuh. Okay, tengok bawah. Cermin, satu, dua, tiga. Nampak dia pergi sana? Kau dia pergi sana? Kau dia bersambung atas set nombor dua? Kau jangan tak jura, tapi mungkin ada something lah. Kan? Kita salah nombor? Satu. Kenapa? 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 Eh, tiba banyak pula kan? I have prunes. Jangan. Ikan makan prunes tak? Bukan. Prunes tu mahal. Eh, tak ada dalam sangat. Sini tak dalam. Ya, tak dalam pun. Macam kau boleh sebenarnya masuk dalam tu je. Ini sebab batu. Bawah tu. Dia ada beritahu tak dalam berapa? Tak ada. Dia tu harga. No snack muff ke. Abang ada ayah ke arah ayah. You know what? We shoot wifi dengan benda ni kat belakang. Mana sana. Ke mana pun. Orang banyak pelancong. 40 ke? Itu kalau dah ada orang. Oh. Dia pergi ke mana buat ride ni? Is this purpose yang ke for boat? Ini yang bayar kat depan tadi. Perpesan ke perbuat? Sebab buat tu tak ada lah besar sangat.
Masih ramai jebra tu, ramai. Kamu buat apa? Apa? Oh, okay. Kalau korang naik bot tu, ha, dia pusing lagi jauh. Second stop, first stop, you are here. Wih, besar. Kamu besar. No. Can I have this orange ikan dekat rumah? Besar. Apa kuih macam tu? Tidak. Orang tengah tak ada. Tapi macam ramai je orang nak buat tu. Haa, 20 minit ni sikit. Perat. You need to be your picture that you don't think about. Tak, tadi ada kata tasik 2 kan? Tasik 2 tu dalam ni juga ke? Sebab dia macam ada first stop, second stop tu. Stop tu masih ada stop kan? Oh, okay. All right. So 25 tu per orang ke? Itulah. Per person. Per person. I think macam per person. Per person. Macam ramai je ni tak settle lagi. Tengok dia orang sibuk-sibuk sini. Sini. Okay, your phone don't put inside your pocket because okay, kita hanya mampu melambai sahaja. Cai cai. Kenapa tak dengar bunyi bot tu? Oh, dia. Okay. Macam pam ikan aku kat rumah. Dia bertanya kalau ada buaya macam mana? Kalau ada buaya, telan kepala kau dulu lah, pek. Buaya tak boleh ada kat sini. Buaya perlu kat sungai. Kalau ada buaya, ikan besar tu tak mungkin wujud. Mana silau? Tapi I don't think ikan yang original ni kat sini. I think dia just letak. Dah tak ada bot. Dia letak tak ada naik. Oh, tumpah. Kita review orang naik bot je lah. Bukan kita naik. Dia tak buat. Ish. Dia macam tak keras yang deck tu. Aku rasa kalau kau cucuk dengan tweezer
Bukan ada, pakai life jacket. Ni kesampan eh. So basically dia adalah boat yang inflatable boat. Dia pump. Aku rasa macam tu golek je. Dah, tak possible nak naik pun. Buat dia banyak lagi. Monkey swing lagi. Monkey swing? Ha, jom, mari kita continue untuk explore. Keluar sana. Sekejap, ambil gambar tu. Yeah, we need this story. Dolina, what is Dolina? Ke Dolomite? Dolina atas ini. Dolang. Line. Line. Dolang macam. Something batu. Ya, something batu lah kan. Oh, the vision permit. Oh, macam ini. Lama lah. Kita pergi. Geology museum. Sekolah masa geologi. Human evolve. Paleozoic, Mesozoic. Jurassic Permian. Carboniferous. Benda ni dapat tak? Carboniferous. Okay, so dia dolan formation since when? Ordovian, Permian. Which is ni? 250 juta tahun dahulu. Wow. Bukan ni je. Sini lah. So, kita kat mana? Tak ada, bye. Manusia atas tu, human evolve. Human evolve. Oh, tapi masa tu dinosaur lagi ya? Extinction of dinosaur. Human evolve, human tak ada lagi. Dia baru nak evolve. 1.6 juta tahun dulu, okay. Namanya, alright. So, gua, apa macam cerita dia? Ada biasa. Lepas tu, dia runtuh, membentuk dolina. I think dolina ni struktur ni. Kenapa kita tak nak Google maksud dolina? Doline. Atas daripada atas ni ada gua. Jadi runtuh. Define doline. Lupa tak ada line. Tak ada line E. Kan? Sekejap. Doline. Oh, okay. Dan kamu sebenarnya Webster pun tak ada perkataan doline. Macam mana? Oh, no. Apa maksud doang? Tadu. A hollow abyss basin. A hollow abyss basin. So benda ni lah. A hollow abyss basin. Betul tu. Benda ni lah. Kolam tu. Oh, rupanya tasik ni lah dah dolina tu. Gua tu. Tapi dia untuk. Basin tu. Basin lah. Macam basin. The lake became larger due to mining activity. So it's already dah ada depression. Lepas tu it gets bigger and deeper due to the mining. Okay, faham? Doline plus mining kasih cermin. That's the story. Okay. Alright, mari kita explore keluar. Kak, RM25 tu per boat ke per orang? Per orang. Per orang. Okay, dapat jawapan lah. Okay. Thank you. Kau tak pergi spot alert dia orang ni. Tak ada, tak ada. Buat dah habis. Kenapa aku rasa tak selamat buat tu? Macam kau kena balance. Sebab dia adalah balon. Dia bukannya sampan biasa tu.
Caregiver my luck, memang kita akan masuk dalam dalam tasik no line tu. Mana? Sana? Ada apa ke sana? Kau ikut map tu? Ada Monkey Swing yang ni tu. Kecil. Ada climbing, climbing port, macam yang bila Adventure Park. Cepu gila. Tasik tu. Tasik cermin bila? Oh, dia buka untuk orang tidur sini. Tu kau ikut jalan ni? Tu kot. Oh, tu lah, tu lah, tu lah villa tu. Kena construct. Kat sini kan nampak macam cemerlang ceria sangat. Bila kau datang sini macam... Mana driver ni? Ali pun tak ada. Tu lah. Dia fox sekali. Mungkin dia tak satu je fox. Lepas tu bila nak kita datang, okey nak flying lah dia baling. Nah, fox you, flying. Kan you got your fox flying. Ke kita pergi kat tu kampung kopi tu. Kena pergi tasik dua dulu. Oh sama-sama. Sama-sama. Sama kan. Okey, jom. So kita pergi kopi tu dulu lah. Patut should I bring my rotan? So ni tadi ambil kereta turun bawah sikit sebab biasalah Malaysia kau mana menjalan. Lepas tu pelikkan kenapa obese. So kita pergi ke Snake House. Kejap lagi. That doesn't look like. Jadi cave tu. Masuk lagi. Kita pergi cave tu. Tak boleh, tak boleh masuk. Dah kau tak boleh masuk kenapa? Tak lampeta. Dia ada boat. Mungkin boat tu sampai sini sebenarnya. Let's go. Sekali kan Snake Cave ni sebenarnya masuk 3 meter. Lepas tu ah tu macam. Nak bet tak 3 meter? Rocky Walk. Apa Rocky Walk? Ini kita tengah atas Rocky dah sekarang ni. I remember watching documentary, ada apa kampung dalam gua batu kat Turki. Like the whole village, the whole city duduk dalam batu macam ni. Semua satu kampung. Jiran-jiran macam connect-connect antara batu ke batu sebelah-sebelah. I don't know if we should watch that documentary later. Ni ke gua? Bukan. Pergi. Snake mouth. Okay, kenapa dia pakai snake mouth? Maybe the shape of the... Like... It looks like snake. A mouth of a hungry snake. That looks like a friendly snake. Come. Is there a snake in here? No. Gelap. Lampu please. Dah. Ini je. Ah, tu je ke? Ah, 3 meter. Selalu minum. Lampu tadi kamera tak nampak. Ada apa? Ingat tak cerita incantation tu? Dia masuk dalam tunnel kecil tu. Dekat ujung tu ada apa? Ada mother. Mother. Oh, ada air. Ada batu yang...
My phone tak. Ha, dah ada cash lah. It's like the whole thing in there. Okay, dah mula ada binatang pelik-pelik. Orang hijau dia. Ini dah benarnya. Itulah. Tidak. Okay, dah mula ada orang tulis bukan-bukan. Ada binatang. Apa tu? What is that? Snake. Yeah, no wonder. Ada apa ni? Caveman painting. Orang zaman batu menulis di dinding gua. Sebenarnya vandalism. Ini apa ni? So, dia tulis apa? Sushi Jiro. Sushi Jiro? Oh. Should we write something? RS. Okay, mari kita write something. That looks like a pencil. RS. Ah, dah. Nak juga RS tu kan? Itu sebenarnya petanda aku kena beli kereta RS tu. Itulah macam, okay, imagine. Sebenarnya macam ada like a worship idol or something, stay right in this corner. Boleh lah, tak rasa sejuk. Sana kau rasa sejuk. Atas. Okay. Ah. Okay. Dia pun tak bodoh dah tak lampu dah ni kan. Cik Song. Vandalism. Oh, we just did it. Eh tak, what we did was muralism. That's the difference. Ah, okay, tu je, sikit je. Snap market mark. Ha. So sebenarnya apa? Tak ada kan? Rocky Walk lah. Rocky Walk lepas tu? Rocky Walk lepas tu Panther Valley. I don't think we are equipped dengan driving untuk pergi ke situ. Macam tak ada. No. Nak tak masuk tepi ni kot. Tak siap lagi dah letak ni. Okay, so kita pergi Tasik Cermin 2 lah. Macam ada cave kat situ. Cafe Lake View. Apa ada cave? ini tadi kita masuk ni. Sini. Oh ni. Hydro Tunnel. Oh no, hidden world tunnel. Lah. Tadi tu lah. Ha, ni lah. Takkan besar tu je Tasik. Itu macam bukan letak ikan tilapia, tu macam letak ikan laga. Tak apa. Dia memang from the beginning, we have expected to be scammed. So macam, layan je. I want to pergi ni, tapi macam satu wang macam banyak, satu nampak macam dia nak tak bagi masuk dalam valley tu. Dah masuk lah. Nanti kan tu ada apa? Kinlong tu. Boleh je. What kind of coffee dia ada? Kopi bag. Kopi kat sini. Tak boleh ya? Okay, jom. Kalau wang macam datang? Tak apa. Aku tak nak lari. Oh, squat down. Squat down lepas tu dia pelik. Oh, patut kan bawa, I should have brought my pepper spray. Kan, macam cah. So, kita ni ke arah King Long Valley. Tapi macam tak settle. Tapi macam tak settle lagi. Oh, that is all lah. Tak pun.
Okay, dia tanam fungsi solar tu pergi somewhere. Ini macam kita nampak macam ni lah. Okay, Huang Chang and Monk. Huang Chang and Monk. Boleh buat nama buku. Yeah. Nama movie, Huang Chang and Monk. So, ni lah valley-nya. Tu dia punya perkampungan apa dalam peta tu? Villa, village. Eh tak, itu tempat kan? Lain. Oh, tempat lain. Aku dah confused lah. Flying Fox should be somewhere. Should we follow the monk so that we are safer? Wait, I think we should. You know, kalau aku seseorang apa aku nak buat dalam benda tu? Kita patut ikut Sami supaya kita selamat. Maybe. Kau kena convert kalau masuk. Kau masuk ke? Ni lah kedai kopi tu. Dia tulis siapa tu? Apa dia tulis? Samtiang Bai Tafe. Samtiang? White coffee. White coffee? No smoking, no outdated. Outdated food? Outside food. Please wait to be seated. Kenapa dia tak letak menu? Kita nak tengok menu. Kau boleh masuk je. Jom masuk. Ada apa dalam? Nah ni, menu. Kita tengok dia ada apa. White coffee. Chang jang, apa ni? Kau kau teh. Oh, chang jang. Oh, orang masuk. Ah, masuk, masuk. Hello, Coco. Nak minum? Want to try? Want to try the drink? Ni macam ada draw packaging dah. Kau ni. Wait, nak minum tak? Jom pergi the other side of it. Okay, dia dah jual packaging macam ni. Couple teh. 3-in-1. Yeah, basically, dia adalah table. Tapi table batu kapur. Yeah. So, kalau nak, ada tambi. Apa nama tempat ni? Lupa dah. King Long. King Long. Okay. Ada kapur? Siti pun, can you take gambar ni? I kind of like the idea macam ni. Guna sikit butter, lepas tu the rest different material. Simple je, tingkap. Bodoh macam ni ya. Dia macam left over papan. Aku buat tingkap. Tak perlu cat. Simen kan aja. Masuk dalam tu. Can we? Dia bagi tak? Oh, orang nak main gambar. Ambil gambar tu. King Long. Ni lah benda King Long ni. Tak ada pada jauh. Nampak macam orang tengah kuari batu. The image, the logo tu. So the one, the thing that he's holding nampak macam the big gorilla. Sebenarnya dia tengah tapis kopi. Cepat lah, aku nak ambil gambar. Aku nak ambil gambar, aku nak masuk. Jom. Mang tu tak marah kan kita masuk? Ke macam mana? Dia tak kata tak jaga masuk kan? Dalam peta, ini tulis apa? Tak ada. Oh, okay. Ui, okay. Nampak macam warna lain. Maksudnya, more humus. Itulah. Boleh dia hidup cahaya tak cukup. Can you check berapa lux? I wonder.
Berapa? 2,000 is not that low. You're okay lah. 1,000 dalam ni. Cantik lah tempat ni. Can I buy this please? I want to apa ni? Buat hope in valley. Bukan tadi nampak ada mang masuk ke dalam ni? Imagine lah, like benda ni berjuta tahun kot. Lepas tu kau baru sampai hari ni. Apa? Macam a type of circuit tu. Circuit kan apa macam oil pump? Eh, tu bukan circuit lah. Ni memang, no, that's a pump. Pump, tapi bukan oil pump. Tengok kau ni. Sweet. Ingatkan apa tu PVC piping? No. That's akar, okay. That's akar. That's akar. Nampak banyak lenticel. Alah, kenapa aku cakap lenticel? Aku nak tanya atau apa. Maksudnya, pokok ni. Dah, pokok tu kat atas tengok. Can you appreciate for one moment betapa gigihnya pokok ni nak hidup? Pokok dia all the way kat atas, akar dia another pokok. So sebenarnya the depth of the akar like taller than the tree itself. Oh, cantik lah. Wait ni. Wait, jadi kampus kat. Oh, I know apa pokok ni. Fishtail pump. Oh. Ni. Fishtail pump. Karyops, bukan karyopsis. Apa benda tu nama latin ni? Kayota. Kayota, ah, ya. Yeah. See? Sama kan? Ya. Siap. Kayota. Okay, macam lain. Genus dia ke? Tapi macam lain. Hujung je. Hujung sama. Hujung sama tapi the rest of the pokok. Kau bukan. Oh bukan. Cancel. Cancel. Wifi? Kau kita kena wifi kat tengah ni. Lepas tu nampak dah pokok ni. Kalau ambil pokok pas sini bawa balik boleh tak? Something good. Pokok tu lah ikut kau balik. Kan? Boleh je. Ha, duduk jauh-jauh. Yang dia tak bagi tu aku nak masuk. Ke sungai bawah tu. Nampak macam boleh naik. Oh, okey, ada tali. Tapi kan dekat Langkawi memang cycle duduk atas batu kapur. Naturally memang cycle duduk atas batu kapur. So mungkin juga tu cycle sebenarnya. Tapi yalah, dah tak nak jadi botanist kan. I don't want to bother too much. Kenapa dia bagi warning? Macam like the whole story kena masuk dalam tu. Bila buat movie? Pokok-pokok jatuh. Ini orang macam? Tak ada jalan tu. Ada lah bawah tu. Ada orang jatuh. Ada orang jatuh? Juga. Tengok, clear je. Tak ada apa-apa pun. Patutnya kan, my advice is King Long Coffee tu buat dalam ni. Oh, ya. Kan? Sebab kat tadi tu panas. Sini kan a lot cooler. Satu orang tak nampak. Ya. Signboard sebesar-besar alam kan. Lagi orang tak nampak, lagi besar kan signboard tu. Apa ni? Sami Pak Tan. Dia pun datang. Sambil buat geng.
Should I Amita bought him? Tak apa-apa, kita bayar, kita bayar tiket kat sana. Tapi kita spend masa yang ini pula yang lebih gembira kan. That's life. Apa kau buat, apa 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 kau bayar, apa kau buat. Ambil. I think kan kalau macam tu maksudnya, orang tu just tar, dia tak letak dia batu. Tak compact. Ya, dia tak compact. Jenis batu yang... Dia macam tanah tu kau terus tar. Dia ada habis kerja. Macam kerja tu siap. Alah, Wang Chan. Kau buat macam ni? Hey. Pegat dia, pegat dia. Ni tak ada cola. Tu lah. Macam mana ni? Sama je. Nanti kau jumpa dia juga. Lalu je lah. Okay. Oh, dia ni sama tu bising kot. Benda tu apa? Apa nama Juicy set tu? Juicy. Kita akan lupa lagi sebab walaupun 100 kali kita check Google, you will keep forgetting nama Juicy set tu, Juzo set tu. Juzo, Juzo. Is it Juzo? Juzo, Juzo. Is it Juzo? Juzo? Juzo. J-U-Z-O ke? Z-O-U. Z-O-U, I think that was it. Juzo. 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 Nak tu dia satu. Satu. Kesalah? Tak keluar pun? Jedo Mazo. Jizo. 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 Berapa ribu kali dah check. Kau sebut semua, kau tak sebut Jizo pun tadi. Kau sebut Jizo. Jizo, Jizo lah, Jizo lah. J-I-Z-O. Jizo, Jizo. Jizo Gedo. Jizo Fetchu. Jizo Mazo. Jizo, Jizo. Mungkin cara kita boleh ingat dia forever adalah dengan pergi ke Jepun dan kau ambil gambar sebelah Jizo Fetchu tu, baru kau boleh ingat forever nama dia. Penat gila. Dah 2-3 tahun tak boleh nak ingat lagi nama apa. Okay. Wang Chan dah tak ada. Mungkin Wang Chan dah terjun masuk dalam tasik 2. Mana dia tadi? Jangan tanyalah. Dia masuk ke? Kejap kita pergi dekat situ. Ini je lah bendanya. Alright, kalau ikut benda tu, inilah tasik hidden world. Hidden world tunnel. Itulah kot tunnel dia. Tapi tak tahu macam nak pergi. Mungkin ada bot datang ambil kau lah kot. Panggil. Kau tak panggil? Sebabnya ada bot ni. Dia kena cerita dia. Alright. But there's no fish. So itu je lah. So sebenarnya macam banyak je benda macam tak obviously bila datang nampak. Tapi kat peta dia bagi ni macam nampak ceria sangat. Kan? Macam nak kalah Sunny Lagoon. Dan mereka feel rasa sayang. Bukan? Kan? Ni, tak ada, tak ada. Tak siap lagi I think. Yang atas dia ni, tandas ni. Tandas ni je. So yang rumah-rumah banyak tu bukan? Bukan. Bukan. Itu Kedah Valley punya. King Long Valley. So Tasik Cermai Ipoh sila develop kan. So, sebelum bagi benda ni kat orang. Nanti dia tipu. Tak apalah. At least dia ada effort untuk bangunkan tempat ni. Right. Right. Alright, okay. Tu je. Pasal gimana? Tak apa, nantilah. Okay, bye.